Okay, dalam tutorial lepas kita dah buat design ni. Dalam tutorial ni kita belajar prototype pula. Okay, dalam prototype is basically kita nak linkkan satu button atau satu page ke page lain. Dia macam transition daripada page ni ke page ni, atau function button ni, bila kita tekan button ni dia akan pergi ke satu page lain. Alright. So first of all, korang boleh rename kat nama atas dia macam ni. Okay. Lepas tu bila korang dah design macam-macam banyak ni, yang korang boleh dragkan page ni dekat sikit. Okay, macam ni. And then kita nak main link-linkkan dia pula. Alright. So first of all, kita start daripada splash screen dulu. Dia akan transition ke home page. Okay. Korang tekan splash screen punya page. And dekat kanan ni ada arrow, button arrow biru tu kan. Kalau boleh drag and pergi ke page yang mana yang korang nak tu. Macam saya daripada splash screen nak pergi ke home page. So tekan ke sana. Dia akan link ke home page. And then dekat bahagian kanan dekat interaction ni. So dekat trigger dia ada time, dia ada tap, dia ada drag, keypad, voice. So tap is untuk kita tekan. Bila kita tekan button tu, instruction dia untuk tekan. Tu tap. Drag ni untuk kita drag, tarik. Contoh misalkan kita ada button ni, arrow nak drag ke kanan. So dia boleh drag. So time ni is transition. Berapa second daripada satu page ke satu page lain. Key and gamepad ni biasanya kalau buat game. And kalau buat game, korang tekan key W, so dia buat instruction apa. Kalau tekan X, dia akan buat instruction apa. Macam tu. So ni lah untuk key in dia punya key. And then voice ni kalau command dia. Kalau korang nak letak satu command, contoh cakap hello, dia akan buat apa. Dia akan pergi page mana. So for now, nak transition kan daripada splash screen masuk ke home page, kita perlukan time je. Alright, lepas tu kat bawah ni pula ada type auto animate, ada transition, ada hyperlink, overlay dan banyak lagi. So untuk ni, daripada splash screen nak masuk ke home page, kita just transition biasa. And second ni kita ambil dalam 0.3. Okay. Alright, yang ni kita ambil tak lama, dalam 0.4. So bila korang play, korang tengok. Boom. Sekali. Lebih kurang macam tu. Okay. Lepas tu apa lagi kita boleh buat? Okay, menu bar ni. So bila orang tekan menu ni, menu bar sini, button ni, okay, bila orang tap dia, dia akan pergi ke page ni. So drag, naikkan ke atas. So function dia, action dia, sorry, is tap. And then kita buat dia overlay. So sebab dia ada ke depan, and then akan keluar benda hijau ni. So korang boleh drag lah, kiri ke kanan ke, atas ke bawah ke. Macam saya nak ke kiri. And then dia punya animation dia slide daripada kiri ke kanan. So slide right. Ambil dalam 0.4 second. So okay dah. Okay, bila korang tengok balik, korang tekan button ni, nampak? Okay, dah jadi. Perfect. And then saya nak buat button tutorial ni. Bila orang tekan button tutorial ni, dia akan bawa ke sini, page favourite kita ni. Okay, kenapa jadi macam ni? Sebab overlay. So kita tak nak overlay, kita tukar jadi transition. Kalau korang nak try auto animate pun boleh, tapi macam saya prefer transition. Okay, dah transition dalam 0.4 second, dia akan pergi ke page sebelah ni. Alright. Okay. Lepas tu ada back ni. Back button ni kita nak, bila orang tekan that back button, dia akan patah balik
ke page belakang ni ataupun page apa yang dia buka sebelum ni. So macam mana? Kalau korang drag ke sini, dia akan buka sini saja. So ada function dekat XD ni. Korang pergi kat type ni, tekan previous artboard. So dia akan pergi ke previous artboard yang mana yang kita pernah buka sebelum tu. Alright. Okay. So sini kita perlukan back button pun, kita just boleh copy daripada button sini dan just paste je. Boom. Nampak? Kita tak payah dah buat. So dia dah, semua function dia yang kita set dalam ni dah ada dalam ni. So benda yang sama je lah. Alright. And then button Adobe Illustrator ni, kita nak bawa dia pergi page AI description ni. So kita drag yang blue button ni, bawa lagi sana. Okay. So pakai transition juga. So biar je lah yang ni semua. Oh, slide right ni saya nak dissolve. Nak tukar dia jadi dissolve. Tak nak dia slide right. Jadi kalau korang suka, korang boleh try. Okay. And then bila korang baca ni, to watch the tutorial video, click here. So apa saya nak buat is basically, bila orang click this button, dia akan bawa ke YouTube punya video. So macam mana nak buat? Nak bawa drag ke YouTube eh? Tak boleh. Okay. So apa korang buat? Korang just drag and then pergi je page mana-mana dulu. And then dekat type kat sini, dia ada hyperlink. Korang tekan hyperlink and korang just masukkan hyperlink korang, URL korang yang korang nak. Korang masukkan. Okay. Boom. Okay, apa akan jadi eh? Okay, kita try. Kita kita start play daripada tutorial page ni. Kita godet ah semua benda, semua button yang ada kat sini. Okay, first boleh keluar. Kalau korang tekan Adobe Illustrator ni, dia akan bawa ke sini. Nampak? So kalau bila korang tekan back, dia akan bawa back semula ke sana. Kalau tekan back ni, dia tak ada apa sebab tak ada previous artboard yang kita buka. And then bila korang click here, korang click button tu, dia akan bawa, boom, dia bawa terus ke YouTube kita. Alright. So sekarang ni, last kali, kita akan sentuh auto animate. Auto animate ni best sikit sebab dia main dengan animation kan. So dia pakai AI animation. Okay, korang tengok eh. Korang copy dulu homepage ni. Macam saya nak animatekan gambar ni. So dia nak scale in, scale out. Scale in, scale out. Okay, so saya just copy page ni. Copy. Dan kat sebelah kanan dia tu, kita pastekan dia balik. And then pergi kat design, besarkan gambar ni. Tekan shift dengan alt untuk samakan. Kita besarkan gambar dia sikit. Alright. So there you go. Okay, pergi kat prototype balik, tekan homepage, tekan button biru ni, bawa ke page sebelah sana. And then kita tukar jadi auto animate. Kita ambil masa dalam on tab ni, kita tak nak tab. So kita just tekan time. So nak transition kan. So kita ambil dalam 0.4. Yang ni kita ambil dalam 0.6. Dalam page ni sama, kita drag tapi ke belakang balik. And then biar je option dia sama. Okay, bila korang preview, nampak? Dia akan ada animation dia. Cool kan? Okay. Alright, itu je lah tutorial. Dah rumuskan semua tutorial pasal prototype. Kalau video ni membantu, jangan lupa untuk like, subscribe and dekat sebelah subscribe button tu, tekan loceng tu. Kalau ada video baru keluar nanti, confirm loceng tu bunyi. Alright, thank you support. Ciao!